ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa yafkau yafqahu saudara pengisi majlis yang saya kasihi sahabat-sahabat pimpinan tuan rumah yang berhormat mulia raja kamarul baharin pengusia manah anu dan juga Ahli Parlimen Kuala Terengganu Sahabat saya yang berhormat Saudara Azan Ismail Pengurusi Keadilan Negeri Terengganu Adun Bandar, Periksaan Pimpinan Sebentar tadi yang berhormat Datuk Paduka Ustaz Musa Adun Saloh uh, Yang berhormat Datuk Dr. Mujahid Yusuf Rawo Ahli Parlimen Parik Bunta Naib Presiden Amanah sahabat saya saudara Chai Hing seluruh pimpinan adik-kakak saudara-saudari sekalian saya selalunya ceramah 3 jam malam ni dah rasa lah saya kena balik sebab esok ada kes mahkamah pukul 9 uh, saya insya-Allah akan tamat pukul 11.59 lah tapi dia dia ikut jam saya jam saya sekarang baru pukul 11 uh. Boleh tak? Uh, saya Alhamdulillah uh, dibebaskan sekali lagi Daripada lokap hari Jumaat lepas uh, Kalau ada yang perasan gigi pun tak ada Tapi bukan sebab kena pukul dalam lokap Tapi sebab saya orang Terengganu banyak makan gula Lama-lama gigi luruh sendiri satu-satu Saya kena tahan dalam lokap ni Dia dah jadi acara tahunan Uh, saya kena tahan mesti paling kurang tiap-tiap uh, tahun bulan 3 saya mesti kena tahan. Jadi baru ni isteri saya kata ni dah bulan 3 tengah bulan 3 ni bila nak kena tahan ni. Eh? Sebab tahun lepas bulan 3 saja saya kena tahan lock up 3 kali tiap-tiap minggu kena. Jadi saya ingat tak kena lah tahun ni sebab dah habis bulan 3. Tapi dia lajak sikit minggu pertama bulan April kena juga. Uh, saya ditahan selama lebih kurang 3 hari um, Atas tuduhan dan seterusnya didakwa Mula dia nak dakwa 4 tuduhan sekaligus Rekod lah tu, 4 tuduhan pada hari yang sama sekaligus Saya sebelum dia charge 4 tuduhan, ni saya dah memang ada 5 tuduhan Jadi 9 tuduhan sekarang Itu 9 tuduhan jenayah uh, Yang di siasat di bawah kanun keseksaan undang-undang jenayah yang lain saya juga ada lima saman ha, lima saman daripada lima saman tu dua daripada Rosmah hmm. jadi saya sebenarnya memang confirm masuk jail lah tunggu masa je lah saya kira-kira paling paling busuk lah eh. paling busuk saya akan dapat satu tahun paling kurang minimum satu tahun satu tahun sebab saya yakin saya akan berkelakuan baik dalam penjara. Kalau kita yo pun kira berkelakuan baik, aku mesti lagi baik kira. Ha, yo pun berkelakuan baik boleh keluar awal, saya berkelakuan baik. 6 bulan insyaAllah lah, 6 bulan tu tak lama. Saya minta lah kalau bila saya masuk 6 bulan tu keluar-keluar rosmah tak ada dah kot insyaAllah. Baik, saya walaupun ada, saya tadi lah di mana-mana saya pergi orang duk simpati kesian Apa ni dapat masuk lokap acara tahunan semua ni Saya sebenarnya ada hikmah dia Saya bersyukur sebenarnya tahun ini saya sempat masuk lokap 3 hari Sebab dia bagi peluang kepada saya untuk um, bergaul dan bermesra dengan pegawai-pegawai polis ni yang duk jaga saya ni dia bila kita ditahan di Kuala Saya tak tahu di Kuala Tengganu lah Kalau di Kuala Lumpur Kita ditahan dan akan disoal siasat Sama ada di IPD ke Di IPK ke Saya hari tu disoal siasat Di uh, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Dekat bangunan Marinara Dekat uh, siapa jangan main-main Pergi kat situ, situ sekarang ni Bukan bangunan Marinara, itu polis lah <laughs> So saya disoal siasat di situ tapi lokapnya ialah lokap bersepadu di jinjang. Daripada situ ke jinjang, kalau biasa lebih kurang satu jam ke satu jam setengah lah sebab dengan jam semua dah. Tiap-tiap pagi, polis akan datang dalam lebih kurang pukul tujuh pagi, tujuh setengah dia datang. Satu kereta, kadang-kadang dua kereta. Saya tak pernah dapat escort seumur hidup lah. Saya hanya dapat escort bila saya masuk lokap. Satu kereta depan untuk saya, belakang tu escort saya lah polis semua. Tapi paling kurang satu kereta tu dia mesti ada di apit betul sebelah kanan polis apit saya duduk belakang kat tengah belakang kanan polis depan polis depan kiri polis lepas tu driver sebelah kanan Tiap-tiap pagi bila daripada jenjang nak boleh saya sampai ke uh, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Tiap-tiap pagi selama tiga hari tu Saya kena dengar ceramah-ceramah maki Najib daripada polis-polis daripada kereta yang sebelah kanan saya ni kerja dia tiap-tiap hari dia maki Najib pasal GST. Semua cerita benci betul kat GST ya. Yang sebelah kiri ni dia dok mengadu pasal tol. Dia duduk jauh sikit dia cerita masuk KL 30 keluar KL 30. Dia gaji sarjan berapa je? 4000 lebih. Yang depan sana maki pasal PTPTN. Anak dia nak masuk universiti, dia tak dapat brim, maka dia tak dapat PTPTN penuh. Yang dreba tu saya tak tahu apa dia Agaknya dia pun bosan Tiap-tiap hari dia sesat Sebab itu saya Bila saya keluar Saya sebut kepada Ketua Polis Negara lah eh, Dan juga Najib dengan Rosmah Lagi banyak Kali dia sumbat kita dalam lokam eh, Dia letak saya ke Ni YB Mujahid ke Saudara Azan ke Yang Muhammad Mulia Raja Kamarul Barin ke Kalau dia letak kita dalam lokam niat dia ialah untuk dia takut-takutkan kita supaya kita tak bercakap. Dia ingat kita macam orang amno makan dedak terus diam. Dia tak tahu lagi banyak dia sumbat saya dalam lokap. Saya tak ada masalah masuk lokap sebenarnya rehat sebab boleh tidur. Kalau tidak tiap-tiap hari orang amanah orang keadilan panggil suruh pergi ceramah. Saya masuk lokap 3 hari, nikmat 3 hari tak payah bagi ceramah. Setiap kali saya masuk lokap, maknanya setiap kali saya masuk, setiap kali saya buat ceramah kelompok. Setiap kali saya buat ceramah kelompok dengan polis-polis ini, saya yakin lagi ramai polis yang akan benci Najib dengan Rosmah. Dan kali ini, lepas macam-macam yang berlaku ni, saya terkejut besar sebab saya tak pernah sangka lah daripada tahun 98 sampai ke hari ini, saya tidak pernah terfikir akhirnya Golongan yang paling bencikan kepada Najib dengan Rosmah ni ialah polis. SB ada tak kat sini? Sebab selalunya saya ceramah sebelum ni SB duduk kat depan ambil gambar Dia punya senyum tersipu-sipu Bila saya maki Najib tu saya kata gelak je lah Apa nak malu-malunya ha, Kat sini mungkin ni semuanya jauh sikit lah Sebabnya saudara sedari adik kakak Apabila Penyelewengan kerosakan Menindas rakyat itu dah terlalu besar Dia tak boleh sembunyikan Orang yang dulunya dia bergantung untuk jaga kuasa dia Golongan polis, kaki tangan awam Yang ini yang tiap-tiap harinya Yang makin Najib Rosmah lebih banyak daripada kita Kadang-kadang saya nak kata tak payahlah cerita Saya tahu Tuan tu duk cerita ulang yang saya duk ceramah Tiap-tiap hari aku tahulah yang berlaku sekarang saudara sedari ialah Apabila penyelewengan itu terlalu besar Dulu dia kawal media TV3 semua utusan Jadi dia yakin tak apa Kalau jadi macam mana pun Maklumat itu tak sampai kepada rakyat Sekarang dia ada masalah Kerana siapa baca utusan sekarang ni TV3 ni orang tengok untuk buat lawak je. No? Kalau saya jadi Kamarudin Mapel Lama dah aku bunuh diri Orang tengok bukan sebab orang nak tengok berita, orang tengok dia untuk orang lawak. Akhirnya sekarang dia tak boleh kawal saluran media kerana orang tengok kepada Facebook, orang tengok kepada Twitter, orang tengok kepada portal dan lain-lain. Bila dia tak boleh kawal saluran media, maka dia pergi kepada satu peringkat yang lebih bawah lagi iaitu dia cuba untuk menutup supaya maklumat itu tak keluar. Sebab itu saya bimbang dalam banyak-banyak benda 2 3 bulan kebelakangan ini yang saya paling bimbang ialah bagaimana undang-undang sedia ada disalah gunakan untuk menyelamat dan menyembunyikan perompak. Sebab itu orang tanya saya kenapa perlu dedahkan tak boleh ke tanya kat parlimen ke tak boleh ke uh, Bisik-bisik ke, nasihat ke hmm. Saya cuba dalam parlimen saya tanya Kadang-kadang saya bisik Tapi yang ada ni pembohong Nasihat lagi lah, aku tak tahu kenapa? Kalau tanya, dia tak jawab Kalau tanya, dia jawab pusing-pusing tak masuk akal Macam kita tanya, macam duit masuk akaun Najib Dia macam kapal terbang, tak sampai-sampai Tak jatuh-jatuh Cuma baru ni lah dua hari lepas malam baru saya dapat jawapan lah rupanya patut Najib macam itu. Orang tanya pasal duit mula dia tak mengaku. Lepas tu dia kata dia dapat derma. Lepas tu dia kata dia pulangkan derma. Macam-macam pusing-pusing. Banyak sangat kona rahsia-rahsia dia ni. Semua dia simpan dia je tahu orang lain tak tahu. Semalam baru saya dapat jawapan lah, Sebab timbalan menteri dia Aziz Kaprawi beri jawapan. Dia kata Datuk Sri Najib sebenarnya dia banyak berahsia dan dia takkan bagi jawapan yang macam itu terus kepada rakyat sebab dia ini panglima besar orang Islam. Panglima besar kena banyak simpan rahsia. Hmm. Ya, saya faham juga lah kalau macam itu kalau sebab apa ada sahabat-sahabat kita dulu sekarang tak nak sentuh Datuk Seri Najib. Rupanya Datuk Seri Najib ni panglima besar orang Islam. Baik. Rusik sikit je lah. Balik kepada cerita OSA ni dah Kalau dia sekarang ini dia salah gunakan OSA, ya? OSA ini yang paling bahaya. Akta rahsia rasmi ini bukan unik kepada Malaysia. Negara-negara lain pun ada akta rahsia rasmi. Bezanya Pak Cik, akta rahsia rasmi digunakan untuk melindungi maklumat sulit keselamatan negara. Kalau maklumat yang saya bocorkan itu contohnya maklumat berapa banyak kapal perang kita nak hantar pergi Laut Cina Selatan. Sebab tentera Cina tengah ada kapal-kapal perang di perairan kita. Yang itu boleh tangkap saya di bawah OSA. Sebab saya membahayakan mungkin nyawa armada kita dan juga keselamatan negara. Kalau yang saya dedahkan ialah berapa banyak ketumbukan tentera yang kita susun di sempadan-sempadan negara. Boleh. Boleh charge saya. Tapi yang saya dedahkan ialah soal macam mana orang yang sepatutnya dibayar kepada pesara tentera, dia tak bayar, lambat, peruntukan yang sepatutnya dibayar kepada lembaga tabung akatan tentera, 1MDB ambil dekat dia, pergi bayar hutang. Yang itu bukan keselamatan negara, itu keselamatan Najib Sekor je. Jadi kenapa kita nak berselindung dan membiarkan mereka berselindung di sebalik undang-undang yang telah disalahgunakan untuk selamatkan diri mereka selepas wang itu telah hilang. Saya selalu sebut sebenarnya saya tak kisah saya tak adalah kisah sangat kalau syarikat kerajaan buat perniagaan rugi. Petronas pun rugi bilion-bilion kadang-kadang. Saim Dabi pun rugi. Amanah saham banyak rugi. Saya jadi masalah yang saya marah dengan 1MDB ni ialah kerana dia dah lah rugi puluh-puluh bilion. Wang tak tahu pergi mana. Hutang dah jadi lima puluh bilion ringgit. Yang paling celaka dan sial dah lah dia rugi dia ambil duit tabung rakyat. Yang itu saya marah. Kalau dia ambil perbendaharaan negara yang daripada hasil minyak, saya tak marah mana lagi. Sebab itu masih lagi wang negara. Maksudnya dia tak mari daripada poket kita. Tapi bila dia sentuh tabung haji, dia sentuh kumpulan wang amanah persaraan yang patut bayar pencen kita. Bila dia sentuh lembaga tabung angkatan tentera bila dia pinjam duit, dia ambil duit KWSP. Ini duit rakyat. Duit yang rakyat kerja, ambil potongan, simpan, suruh jaga, celaka ni pergi ambil. Takkan kita nak duduk diam kot. Sebab itu saya, orang tanya, kenapa saya kata benda ni tak boleh dibiarkan. Sebab kalau kita takut dengan undang-undang yang dia salah gunakan hari ini, Maka lepas ini Dia boleh ambil semua segala-galanya Dia akan pastikan Setiap dokumen Setiap invoice Setiap bukti penyelewengan itu Semua dia kelaskan sebagai akta rahsia rasmi Saya beritahu bergurau dengan pegawai polis Yang yang, yang siasat saya lah Saya kata tuan tak takut ke Nanti banyak kerja ni Sibuk-sibuk pakai OSA ni Sebab kalau logik Najib sekarang, segala benda yang menyebabkan rakyat marah kepada Najib dan Amno itu Dia kelaskan sebagai OSA Supaya rakyat tak boleh tahu, dia nak sembunyikan daripada rakyat Payah dia Sebab satu hari nanti saya yakin Najib balik rumah, dia balik dia tengok La ilaha illallah, rupanya ada sekor ni lagi, aku tak kelaskan lagi Orang, benda yang dia kena kelaskan OSA akhirnya Ialah bini dia sendiri, Rosmah Sebab Rosmah lah dalam banyak-banyak dokumen benda ni Yang paling menimbulkan kemarahan rakyat Rosmah lah nah, Sebut Rosmah ni saya kena bati hati Saya baru kena saman dengan dia sekali lagi Kalau nak kira saya usik cucuk Rosmah ni sikit lah Banding dengan orang lain Kalau tengok YB Abdullah Sani Daripada Kuala Langat Apa jenis benda dia tak cakap ya kan? tak? Kalau tengok Mahathir sekarang lagi teruk dia buat lawak pasal Rosmah. Saya baru dapat saman sebab saya um, ucapan saya di demonstrasi mansuh GST minggu lalu. Dua minggu lepas lah, dua minggu lepas lah tak? Saya sentuh sikit tu, saya tak sebut langsung nama Rosmah kecuali satu benda. Masa tu tengah sibuk pasal Rosmah dan Najib ada kredit kad, bilnya puluh-puluh juta, bayar kepada jackal beli kain. Ya takkan tak nak komen kot. Jadi saya katalah, saya kata ni apa ni Rosman, ni sampai beli kain sampai puluh-puluh juta. Banyak sangat itu. Saya tahulah Rosman ni besar, tapi takkan perlukan kain sampai banyak tu. Maka <laughs> betul dia. Saman saya yang itu, jadi saya... Saya tak nak sentuh banyaklah dia. Cuma saya beritahu kat polis Saya kata kalau itu logik dia Semua benda yang menyebabkan orang marah kepada Najib Dia cop OSA Nanti kau cop Rosmah OSA sekali lah Biar rakyat jangan tengok Rosmah langsung Tak boleh ada apa-apa yang gambar Rosmah Kalau tidak tengok Rosmah orang marah kat Najib Akhirnya saudara-saudari Kita tahu bahawa banyak kepayahan rakyat yang berlaku ini berpunca daripada keborosan, penyelewengan, salah guna, ketirisan yang berpunca daripada Perdana Menteri 1MDP ini kita ulang bercakap lama mana dah daripada tahun 2011 saya ingat lagi Dua tahun saya bercakap, saya bercakap asing, Tony Pua bercakap asing. Beza dia, Tony Pua dia suka yang urus niaga, yang detail-detail, rumit-rumit. Saya selalunya kalau dia sentuh saja duit kat ke tabung, saya tegur. Dua tahun, daripada tahun 2011 sampai 2013, tak ada, dia buat tak layan langsung. Kita dah bagi amaran, saya ingat lagi ceramah saya sebelum pilihan raya umum yang lepas, Gugau pasal Rosmah jugalah tapi mesej dia tu penting. Saya kata Datuk Seri Najib, dan Seri Rosmah, berhati-hati kamu gunakan 1MDB ini untuk buat hutang berbelanja besar. Karena setiap kali kamu buat hutang, kamu buat hutang, kamu gali lubang. Bila perniagaan itu tak menjadi, duit tak tahu pergi mana, sekejap kata dalam bank, sekejap kata dekat pulau, sekejap kata unit, sekejap kata tah apa-apa. Jadi akhirnya bila nak bayar, kamu kena ambil pinjaman yang lain, bayar pinjaman yang awal. Jadi akhirnya, daripada 2013 lagi, kita dah bagi amaran. 1MDB ini sama, gali lubang, tutup lubang. Lubang kecil dulu, betul makin besar, gali lagi tutup yang sebelumnya. Tutup, beli, gali lubang baru, tutup yang sebelumnya. Akhirnya saya dah ingatkan Datin Sri Rosmah dan Datuk Sri Najib. Saya kata, kalau macam itulah kamu gunakan 1MDB ini, kamu gali lubang, lubang makin besar, makin besar, makin besar, satu hari nanti, sebesar-besar rosmah, lubang itu akan telan rosmah sekali. Sekarang jadilah. Lubang hutang itu telah mengheret semua. Dan oleh sebab itulah saya kena masuk lokap lagi. Dan kali ini BN memang suka hatilah. Saya, ialah saya ni veteran court lah. Mahkamah mana saya tak naik. Tiap-tiap minggu saya dekat mahkamah. Tapi kali ini dakwaan di bawah OSA, ini dakwaan yang paling pantas saya tengok debat. Saya kena dakwa hari Jumaat lepas tak? Is 14 hari bulan ialah hari Khamis. 14 hari bulan, pendakwa raya dah akan bertukar um, dokumen pendakwaan. Kertas. Dia dah bertukar, dia dah akan hantar ke mahkamah. Pengurusan kes ialah 29 April, dua minggu daripada sekarang. Saya rasa perbicaraan saya akan bermula dalam bulan Mei mungkin, pertengahan Mei. Dan saya tak rasa perbicaraan itu panjang. Saya rasa perbicaraan itu dalam masa seminggu sahaja. Maknanya ada kemungkinan sebelum bulan puasa saya dah kena jatuh hukuman penjara paling kurang satu tahun. Kita akan rayu lah, rayu-rayu-rayu, eh, tengok macam mana. Tapi, yalah, busuk-busuk-busuk pun, dalam paling lama, dalam tempoh 7-8 bulan ni, saya kena masuk bercuti lah. Ha. Kalau saya bernasib baik, dia letak saya sebelah Anwar Ibrahim. Lagilah, kita ada bertukar-tukar pandangan. Lah, daripada sel. You know. Dia yang saya... Um, Biarlah orang kata ambil risiko lah, ada orang kata bodoh lah, orang ada kata. Cuma saya nak tanya begini, pakcik-makcik, saya tak tahu berapa orang yang pesara, tentera atau kaki tangan kerajaan yang ada kat sini. Jam saya ni menunjukkan 11.30 setengah. Ha, ada setengah jam lagi, sebelah setengah sekarang. Itu saya selalu sebut kat polis, janganlah tahan saya lama-lama. Setiap kali dia tahan, jam saya hilang bateri masuk lokap, dia jadi lambat. Saya tak tahu berapa orang pesara tentera yang ada di kalangan kita ni Pesara tentera ni Dia ada um, dua jenis pesara tentera Satu ialah pesara tentera yang berpencin Bila khidmat dia tu dah lebih daripada 21 tahun ke atas bila dia berhenti bersara Dia akan dapat pencin macam kaki tangan awam lain Tiap-tiap bulan selalunya separuh daripada gaji pokok akhir tapi sebahagian besar daripada pesara tentera ni, dia tidak ada pencen Dia macam KWSP. Sepanjang dia berkhidmat, baik 15 tahun ke 18 tahun ke 20 tahun ke, eh, setiap bulan, gaji dia kena potong. Gaji dia kena potong, saya teringat, berapa? 15%. Kena ambil itu mencarum di dalam lembaga tabung angkatan tentera. Kerajaan sebagai majikan tambah lagi. Simpanlah. Jadi lepas 15 tahun bila dia bersara atau 18 tahun, dia bersara tu dia duit tu dapat bagi kat dia sebagai bayaran gratuity caruman dia yang dia simpan 15 tahun, 20 tahun. Tak beza macam kita yang kerja swasta yang ada KWSP lah. Baik, yang ini yang menyebabkan memang patut kalau jumpa memang boleh sepak. Ha, seorang-seorang yang terlibat dengan Bank MDB. Saya dah berbulan-bulan sebenarnya, tiap-tiap hari ada je pesara tersebut yang mesti mengadu baik melalui WhatsApp, ataupun Facebook, ataupun email beritahu yang dia dah bersara 6 bulan, 7 bulan tapi caruman dia tak dapat-dapat lagi, tak banyak pun dalam RM150,000 lah selalunya tak dapat 6 bulan, tak dapat ada yang setahun tak dapat dia orang ni selalunya umur akhir 30-an ataupun awal 40-an. Maksudnya mereka ini ialah keluarga yang anak-anak tengah besar, tengah masuk universiti, tengah sekolah uh, menengah, belanja tengah berat. Dia dah bersara, dia tunggu, dia punya bukan bukan duit kajian, bukan imbuhan kajian, ini simpanan dia. Dia tak dapat. Jadi ada sampai ke peringkat yang dia terpaksa jual rumah pun ada. Ada yang jual kereta dan lain-lain. Jadi bila duk tanya lama-lama, saya pun, ya lah, saya janji-janji-janji. Satu hari itu saya ingat 23 bulan Mac. Di parlimen, saya dengan ahli parlimen PKR daripada Lumut, uh, Laksamana Besara, uh, Tuan Haji Imran, eh, dia satu-satunya ahli parlimen yang berpangkat general dalam sejarah negara kita yang masuk, dipilih oleh rakyat. Jadi kami tanya, kami tanya kenapa berlaku kelewatan ini? Ha, cuma saya selalunya kalau lewat, kalau ada masalah tu, saya dah tahu dah sebenarnya LTAT ni ada kena mengena, ada urusan niaga dengan 1MDB. Saya tanyalah dia, adakah ini ada kena mengena dengan kontrak naik taraf dan pemindahan pengkalan udara sungai besi yang diberikan kepada 1MDB Kemudian 1MDB subkontrak kepada LTAT. Sebab saya kata, saya tahu 1MDB ada berhutang, 1MDB ada masalah kewangan. Kalau 1MDB dia tak gunakan wang yang sepatutnya dia bayar kepada LTAT sebagai subkontraktor untuk projek itu pada masa LTAT ada beratus-ratus lagi subkontraktor bawahnya maknanya LTAT kena dahulukan duit dia dulu. Kalau LTAT dahulukan duit dia dan projek itu nilainya 2700 juta ringgit. Kalau LTAT dahulukan duit dia dahulu sebab 1MDB tak bayar duit, sudah tentu LTAT tak ada uang nak bayar pesara. Soalan itu soalan biasa orang yang ada akal akan tanya kecuali Ahmad Maslan. Saya tanya Ketang tu juga LTAT jawab Dan ugut akan saman Kerana dia kata Tidak pernah berlaku kelewatan Semua telah dibayar Ini semua Dan LTAT tak ada kena-mengena Dengan 1MDB dan lain-lain ha, Ini saya nak pesan Kepada pimpinan politik Mana-mana lah Pakatan Harapan ke Barisan Nasional Eh kamu jangan bohong Zaman sekarang Kalau ada orang bohong Ternampak sangat bohong Esok tu mesti ada orang daripada mana-mana lah yang akan bocorkan maklumat yang membongkar, mengkantoikan pembohongan itu. Itu yang berlaku. Sehari lepas tu saya dapat lah dokumen itu. Dan dokumen itu dengan jelas menunjukkan tiga perkara. Sebab tiga perkara ini saya duduk lokak, saya dah kena dakwa dan insya Allah saya akan bercuti lama, 6-7 bulan, 1 tahun di hotel yang kajian bayar aku ingat nak hantar Najib dulu aku dulu kena pergi tiga perkara pertama dokumen itu mengesahkan bahawa 1MDB tak ada uang untuk bayar LTAT dan berhutang sampai 400 juta tak bayar sampai setahun kepada LTAT yang kedua dia juga mengesahkan bahawa kerajaan persekutuan bagi duit 288 juta kepada 1MDB supaya dibayar kepada LTAT sebab LTAT dah buat kerja. 1MDB ambil 288 juta itu tak bagi kepada LTAT, gunakan untuk bayar faedah pinjaman dia yang dia tak boleh bayar. Dan yang ketiga Laporan itu juga mengesahkan bahawa pembayaran 288 juta wang yang tidak mengikut um, kelulusan yang sepatutnya itu telah dibuat oleh pengurusan kanan 1MDB tanpa dimaklumkan kepada lembaga pengarah yang saya daripada pengalaman saya sebagai juru audit awam, akauntan bertauliah, saya pernah jadi CFO, ketua pegawai kewangan yang saya tahu itu adalah satu kesalahan jenayah. Saya buat laporan polis kepada Bukit Aman 30 Mac 2016 bahawa polis kena siasat Abdul Kanda dan juga pengurusan kanan kerana telah melanggar undang-undang melakukan jenayah membelanjakan 288 juta tanpa kelulusan lembaga pengarah. Ha, lepas ini saya segit adalah saya tak nak buat dalam laporan polis sebab memang jadi macam tu tiap-tiap tahun saya buat laporan polis saya kena tangkap. Saya buat laporan polis hari Jumaat uh, 30 Mac bukan hari Khamis maka hari Selasa tu 2 3 4 hari lepas itu saya kena tangkap dan nak dijadikan cerita saya kena tangkap Raja Kamarul Bahrain kebetulan dia ada kat belakang jadi dia tengoklah aku sumpah seranah polis tu berkaung-karung akhirnya pakcik-makcik saya nak ambil dalam masa 10-15 minit je lagi akhirnya apa dia saya tak payah sebutlah kerosakan yang 1MDB ini telah buat Najib ke menteri mana ke bolehlah tiap-tiap hari kata laporan jawatan kuasa kira-kira awam PAC telah mel, me, uh, mengesahkan bahawa perdana menteri tidak terlibat dia boleh kata dia boleh kata bahawa najib ini langsung tidak disiasat dan semua itu fitnah seperti mana dia boleh kata najib ini ialah panglima besar orang Islam dia boleh kata tapi saya nak tanya adakah orang dalam Malaysia ni gila yang percaya hanya orang yang makan dedak saja yang percaya saudara-saudari rakyat biasa ceritalah macam mana tak ada orang yang percaya bahawa Najib tak ada kena mengena dengan 1MDB dan kerugian berbilion-bilion ini sebab semua dokumen semuanya ditandatangani oleh Najib sendiri Baik. Sebab tu saya tak nak sentuh sangat pasal 1 MDB. Saya nak habiskan 10 minit terakhir ni, saya nak takut-takutkan dan hasut pak cik-pak cik, adik kakak semua supaya lepas ni kalau jumpa orang masa nak pergi mengundi nanti, kalau tengok lambang dacing tu kalau boleh koyak kertas terus. Marahnya kepada Amno Barisan Nasional. Sebab kamu ambil duit itu satu hal. 1 MDB dah terkubur satu hal. Kamu jual tanah kepada Cina, kepada negara luar satu hal. Tetapi kamu ambil wang rakyat, kamu kutip cukai daripada rakyat yang akan membebankan rakyat berpuluh-puluh tahun yang memang layak kita hukum mereka ini paling kurang penjara, jangan keluar sampai bila-bila. Paling kurang sebab itu saya nak beritahu Dia boleh penjarakan saya Dia nak buat apa? Dia nak bubuh saya dalam lokap tiap-tiap minggu Sila, saya tak ada masalah Saya akan terus dengan ceramah kelompok saya Hantarlah kat mana-mana Saya yakin mana dia hantar Polis tu semua jadi pembangkang lepas itu Dia ugut dia nak letak saya Hukuman minima satu tahun Tak apa letak Saya kalau lokap Dia penjara, uh, dia tahan 3-4 hari 6 hari maksimum kita buat uh, ceramah kelompok. Kalau dia letak, dijatuhkan hukuman penjara satu tahun, dua tahun, lama sangatlah nak buat ceramah kelompok, saya tukar cara. Saya akan buat ceramah mengikut blok. Ha, minggu ni blok ini, minggu tu blok sana. Ha. Saya tak tahu ha, sebab apa saudara-saudari? Sebab, Nah ha, ini orang selalu tanya saya, tak takut orang kata. Apa nak takut, Pakcik? Sebab kalau kita biarkan, tak ada apa dah pun yang tinggalnya. Tak ada dah. Kita nak takut apa? Kita bimbang tentang gaji sedikit, harta sedikit. Sedangkan kalau kita tak hentikan orang macam Najib, kerajaan UMNO yang ada sekarang. Yang tinggal untuk kita, untuk anak kita, untuk cucu cicit kita. Tak ada apa dah sebenarnya. Sebab itu saya kata, jangan takut. Yakinlah tak kita tak yakin ke kalau kita buat itu benda betul, Allah cari Allah akan jaga anak bini kita, Allah akan pastikan hidup kita tak ada masalah. Kita mungkin tak kaya macam mereka, tapi kita tidur nyenyak. Saya tak pernah ada masalah tidur. Bubuhlah saya kat mana dalam lokap ke penjara ke, sampai masa saya tidur tak ada masalah. Sebab tu saya kata kepada adik kakak yang muda-muda ni Jangan takut kena lawan malaun-malaun macam ini Kalau takut Kalau nak berkawan Musibah dan juga bahana dia tu terlalu besar Seperti yang telah kita lihat dan kita tanggung sekarang Ambil contoh yang paling teruk secara diam sekarang Yang menekan orang Melayu terutamanya apa dia Pembiayaan pendidikan Biasiswa tak ada dah. Tak ada biasiswa. Mara tak ada biasiswa. Kerajaan Mara tak ada biasiswa. Sedangkan biasiswa ini adalah hak yang dijamin di dalam perkara 153 Perlembagaan Persekutuan. Yang UMNO duk junjung satu Malaysia kata kalau undi pembangkang habislah kita Cina berkuasa habislah hak istimewa kita celakalah kau UMNO sekarang kau kerajaan dia yang hapuskan beasiswa. PTPTN yang menyusahkan keluarga Melayu sebab apa? Wang tak ada. Wang tak ada sebab dia dah buat lari tempat lain. Akhirnya dia potong pembiayaan. Dulu kalau anak orang miskin, dia akan dapat pembiayaan yuran penuh dan juga kos sara hidup. Sekarang, ramai orang tak tahu. Saya akan buat ke kecoh lepas ini ialah ramai orang tak tahu. Bermula tahun 2015, tahun lepas, pembiayaan penuh yuran, itu pun yuran mengikut IPTA. 5,000-6,000 setahun. Dia nak? No? Hanya diberikan kepada pemohon-pemohon dari keluarga yang menerima prim. Eh berapa orang yang dapat brim ni? Kalau dia kaki tangan kerajaan macam polis yang duk maki setiap hari tu tak saya tanya dia. Awak marah sangat ni bang. Dia beritahu dia sajen lebih kurang 4000. Isteri dia kerani 2000. Jadi pendapatan isi rumah dia lebih kurang 6000 lebih. Duduk Kuala Lumpur, anak empat. Jadi dia tak terima brim tapi anak empat tu dua orang tu dekat universiti. Jadi dia anak dia telefon, tak nialah, duit dah habis. Susah dia kata tak masuk akal. Dia tak dapat PTPTN sedangkan dia duduk di quarters kecil, bukan orang kaya pun. Sebab itu sekarang di bawah Najib dengan semua yang berlaku ni sebab itu ada fenomena mahasiswa lapar. Bila kita sebut tentang mahasiswa lapar, dia buat lawak. Dia kata mahasiswa, apa nama ni pemalas lah ni mahasiswa besar kepala lah dia tak tahu anak dia anak menteri memang tak lapar mahasiswa mana yang lapar ni ini mahasiswa mahasiswa yang ayah dia penoreh getah yang ayah dia dreba lori yang ayah dia tukang kayu yang ayah dia nelayan dia memanglah dia pergi ayah dia seribu sebulan pun tak dapat yuran ayah dia kena bayar dia nak minta duit sebab dia lapar. Dia ingat dia minta duit ke? Dia duduk diam lah. Kalau yang laki tu tak apa lah sebab dia tak malu. Dia boleh pergi kat surau. Tapi kalau yang perempuan, sebab itu yang lapar selalunya ialah mahasiswa Melayu perempuan yang gastrik masuk hospital. Sebab dia malu, dia pendam macam itulah. Sampai dia pengsan. Ini sebab kalau kita takut nak lawan orang macam Najib makan duit semua, ini sebab akan menyebabkan yang kita tangguh. Saya nak tutup begini. Saya mungkin ada masa 7-8 bulan lah lama. 7-8 bulan lagi tak? Sebelum saya direhatkan 7-8 bulan ini. Saya nak beritahu datuk Seri Najib. Pelugu yang kita ada tu. Tiap-tiap minggu kita boleh tembak. Dia dakwa saya memfitnah tabung haji di bawah jenayah. Dia tak saman saya, dia tak berani. Saya nak beritahu tabung haji, saya nak beritahu menteri Jamil K, saya nak beritahu Ashraf Washdi, saya nak beritahu Aziz Baling. Ha. Yang saya ada ni, saya akan mula dedah balik tiap-tiap minggu lepas ini. Jangan tabung haji ingat dengan hanya dakwa saya, saya akan diam. Mulai minggu ini saya akan dedahkan macam mana kos yang dia charge ataupun kenakan pada setiap jemaah haji RM15,000 setahun tu pak cik kos itu penuh dengan ketirisan. Saya dah kata lama dah. Sebenarnya kalau tidak ada ketirisan, kita tak payah bayar RM15,000 seorang untuk pergi jemaah haji. Orang tak perlu menunggu sampai RM10,000 tolak kononnya subsidi dia itu untuk pergi haji kerana sebenarnya kos saya yakin lebih murah daripada yang sekarang ini dikenakan sebab saya dah ada perincian berapa dia bayar untuk tambang kapal terbang berapa dia bayar untuk penginapan berapa dia bayar untuk makan dan lain-lain Insya Allah kalau tak minggu ini minggu depan saya tunjukkan saya yakin lebih ramai orang marah kepada tabung haji saya nak beritahu pengurusan tabung haji saya juga sedang hidup macam mana saya syak dan saya rasa insya-Allah kita akan dapat buktikan dalam kita marah dan dalam kita siasat tabung haji dan rakyat tengah tengok tabung haji wang tabung haji terus digunakan dan diperkudakan untuk menyelamat menguntungkan kroni-kroni tertentu tunggu dia nak sumbat saya tak apa. Saya ada lebih kurang 7-8 bulan lagi. Sementara sebelum saya masuk, kiamat dulu UMNO Barisan Nasional. selagi Saya juga nak beritahu, apa lagi skandal yang ha? Saya, saya juga ada bukti, bukan cerita tabung-tabung ni satu hal. Saya nak beritahu, cerita tender road ni apa ni, um, pelit kereta itu pun ada penyelewengan. Saya ada bukti semua. Saya nak tunjukkan macam mana sebenarnya plate kita itu pun dia makan juga setara setara. Sebab itu, saya nak tutup begini ya. Kita tak ada pilihan. Saya yakin saya pergi tiap-tiap dua minggu daripada Kedah, Perlis, kita dah pergi Perak, Johor, Negeri Sembilan, Pahang. Saya rasa Payah sangat nak cari orang yang tak bencikan UMNO Barisan Nasional Hatta orang UMNO sendiri Di mana-mana kita pergi sama saja Sebab itu saya yakin perubahan itu akan berlaku Cuma saya takut satu benda saja ha, Ini yang saya nak bagi Yang saya nak tutup yang terakhir Kalau pakcik-makcik nak lupa yang lain tak apalah lupalah Kecuali ingat yang ini satu Akhir sekali bila kita dah dekat dengan pilihan raya Setelah dia buat segala kerosakan Dia tindas kita Dia cukai kita macam-macam Nak masuk pilihan raya Dia akan tabur dedak kepada orang Melayu Dan dia akan gunakan soal Melayu Islam Kalau undi pembangkang nanti Lim Kit Siang jadi Perdana Menteri Macam-macam cerita lah keluar Sebab itu saya nak tutup begini Saya ahli parlimen pandan Kawasan saya itu betul-betul di Kuala Lumpur bersempadan dengan Desa Pandan dan KLCC. Pengundi dan penduduk kawasan saya 50% ialah Melayu, 50% bukan Melayu iaitu Cina dan India yang kebanyakannya adalah Cina India miskin. Dalam banyak-banyak iman, saya salah seorang yang mempunyai pergaulan yang meluas Orang Melayu dan orang bukan Melayu Kerana memang kawasan saya begitu Saya tidak pernah jumpa seorang pun dalam hidup saya Orang Melayu yang bercita-cita nak jadi Perdana Menteri Orang gila Cuba tanya Encik Heng Berani ke tidak jadi Perdana Menteri Mampu eh, dia kena pukul Cuba panggil Lim Kisiang Tanya Kip Siang YB Kisiang Betul ke awak nak jadi Perdana Menteri Dia tampang kau dekat situ je tak masuk akal orang bukan Melayu nak jadi perdana menteri. Tak ada. Saya tak pernah jumpa. Tapi dia minta tolong satu saja. Yang ini yang saya pergi mana-mana saya ulang dan saya sampaikan. Orang bukan Melayu ni dia tak nak kuasa politik. Dia tak adalah nak mengancam kita apa-apa. Dia minta satu benda saja. Kita ni orang Melayu, Islam Kita majoriti Memang kita yang memimpin pun Tak ada orang nak ambil pun Tapi Untuk memimpin dengan adil, dengan baik Supaya orang bukan Melayu Orang Melayu semua hormat kepada kita Kita orang Islam Melayu Kenalah pilih pimpinan-pimpinan kita Yang daripada kalangan orang yang cerdik-cerdik Yang kita pilih amat maslam, bebal tu sebab apa? Sudah tentulah orang tak hormat Orang bukan Melayu hanya minta untuk kita pilih pimpinan Melayu yang ada agama beriman takut kepada Allah. Sebab apa? Orang bukan Melayu nak macam ini. Sebab dia tahu orang yang takut kepada Allah ni tak makan duit, dia tak menyeleweng. Dia takkan berlaku sampai ambil duit 2000 juta sana, duit sana hilang hutang 50 bilion kalau dia ingat kubur dan mati, dia tak buat. Setara-setara. Orang bukan Islam hanya minta kita dia minta tolong tolong pilih pemimpin Melayu Islam yang adil yang akan berlaku adil sebab kalau dia berlaku adil kepada orang Islam dia juga akan berlaku adil kepada orang bukan Islam sebab itu yang dituntut dalam al-Quran pun. Orang bukan Islam tahu dia minta itu je susah sangat ke kita nak buat? Sebab itu saya kata dengan segala kerosakan yang dah berlaku dengan semua yang Melayu ni dah tak ada semua dah. Sebab itu saya tak kisah dia nak letak saya dalam penjara letaklah. Sebab kalau kita tak lawan tak ada apa yang tinggal. Saya hanya minta tolong kalau nak balas satu saja. Ingat Anwar Ibrahim duduk dalam penjara, ingat semua orang yang akan masuk penjara lepas ini ingat satu saja. Kita hanya minta sahabat-sahabat Pilihlah orang Melayu yang baik, yang jujur, yang tak makan duit, yang tidak perkauman, yang adil. Insya-Allah kita akan berjaya pulihkan negara ini. Insya-Allah bila saya keluar kita akan ada kerajaan baru Rosmah Najib tak ada dah dan saya hanya minta satu permintaan terakhir daripada siapa-siapa jadi Perdana Menteri Kod Datuk Datuk Dr. Mujahid jadi Perdana Menteri ke saya minta satu saja tolong lantik saya jadi penyiasat wang 2.6 bilion saya nak pergi cari saya nak pergi cari Tok Arab yang sangat dermawan ini saya nak minta 26 juta je. Ha, saya nak minta, saya tak macam Najib, saya simpan untuk saya sampai mati, insya-Allah. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Uh, saya jarang balik ke Terengganu. Kami ada perbincangan panjang tadi dengan uh, uh, yang beramak mulia Raja baru kemarin, Saudara Azan. Saya yakin Terengganu akan ada perubahan besar. Jadi saya dah bagi janji kepada mereka InsyaAllah saya akan lebih-lebih-lebih-lebih kerap ke Terengganu lepas ini Supaya kita buktikan Kalaupun Terengganu ini orang ingat kubu UMNO dan PAS Terengganu juga tidak akan dikecualikan daripada gelombang rakyat Yang nakkan perubahan dalam masa